Go. Ah. Go. Nafas kawan. Ah. Go, bawa bola. Okey, go. Bang. Bagus. Terus. Laju sikit. Go. Okay, go. Pasal dia kangkang, dia bawa ni tak betul. Ah, good. Go. Okay. Tede. Go. Okay, dua kaki. Oh, habis penyek jalan. Marah cikgu dua orang. Go. Hey. Ah, memang lah. Semalam dah besar, kecil pula. Okay, go. Oh. Apa kangkang ke mana tu? Dia kangkang ke pula? Ha. Bagus. Laju. Oh. Go. Steady Ram. Slow, slow, relax, relax. Ambil semua, relax. Ha. Ha. Okay, go. Algebubu. Relax. Good. Relax, kebu, relax. Relax, kebu, tipu. Bola, bola, laju. Lajulah kebo. Tu adik aku pun boleh buat kebo. Hai, shoot Dam. Tarik, keeper tarik. Okay, go. Tarik, keeper tarik. Bawa bola. Laju, Alif. Pak Le. Laju Le. Slow tu. Okay, go. Mana? Mana? Tu jadi keeper aku. Lah, cikgu. Alah, tak ada. Dorlah keeper. Boleh. Alah, tak ada. Cikgu buku. Nanti cikgu lembak. Cikgu saya. Keeper. Dia lari. Dia buat apa? Go. Bagus. Steal pada arahan. Lompat dua kaki. Slow. Haa, itulah. Ha, alignment tu. Ha. Tu kalah tadi lontar peluru tu. Bawa bola. Go, ini tak lebih ya. Go. Apa dia lontar peluru itu? Ha? Apa dia lontar peluru? Dia nombor 12. Gebu ya, gebu. Gebu tak tahu lah. Tadi apa gebu? Adam dapat nombor 2. Gebu awal kena keluar tadi. Okay, go.
Ha. Kau tengok, wei, siapa kita nak bawa tu? Cikgu Duan tengok sikit. Cikgu. Kita nak select player untuk hari Sabtu ah. Okey go. Aku ikut. Awak buat dah lalu. Guna pi kanan. Itulah guna benda ni. Go. Steady ustaz. Betul sikit. Tangan tu. Oi, siapa masuk store tu?